Ustaz Islam Politeknik Muazzam Shah, memimpin mengikut syariat, bergerak dalam satu barisan ukhuwah yang kukuh, menyebarkan dakwah mengikut ajaran Al-Quran dan hadis, membawa misi melakukan amar ma'ruf nahi munkar, dan visi sebagai organisasi ke arah membentukkan bi'ah solehah di bumi Politeknik Muazzam Shah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala ilaha illallah fahuwa da'i. Sesiapa yang mengucapkan kalimah la ilaha illallah, dialah seorang pendakwah. Jadi, ayolah kita bersama-sama menyebarkan dakwah di bumi Politeknik Muazzam Shah.